Bersyukur kepada Tuhan kerana kita dapat berhimpun dalam majlis sambutan Bulan Bahasa Kebangsaan Peringkat Sektor Pendidikan tahun 2015 di Dewan yang tersergap indah ini. Saya merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Jawatankuasa Kecil Pelaksanaan Bahasa Kebangsaan Sektor Pendidikan yang telah menunjukkan komitmen yang tinggi dan memberikan kerjasama sepenuhnya bagi menjayakan program sambutan pada tahun ini. Saya juga mengambil kesempatan ini mengucapkan salam bagi pihak yang berhormat Datuk Seri Mahathir Khalid yang seharusnya berada di sini bersama tuan-tuan dan puan-puan, tapi oleh kerana urusan rasmi beliau meminta saya dan juga mewajibkan saya hadir di sini. Ucapan ini sebahagian besar ucapan yang berhormat Datuk Seri. Suara saja saya yang punya, mata dia punya. Ayat-ayat kebanyakan daripada ucapan ini pun yang tuan punya menteri. So ingat wajah menteri, dengar suara saya. Itu saja mudah. Sebagai langkah untuk meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai kepentingan memartabatkan bahasa kebangsaan, kerajaan telah mengisytiharkan bulan Oktober sebagai bulan bahasa kebangsaan yang disambut secara resmi saban tahun. Selaras dengan itu juga, kegiatan bahasa, persuratan dan kebudayaan terus dipertingkatkan demi menyemarakkan lagi penggunaan bahasa kebangsaan dalam kalangan rakyat Malaysia.